Assalamualaikum guys. Kembali lagi dalam channel UJANGFIXIT. Hari ni saya ada satu Note 5 sound dia pecah. So kita nak repair dia. Saya dah check tadi, memang sound dia pecah. So jom kita repair.
Okay, sekarang ni sound ni dah back to normal. Tadi kita dah tukar buzzer dia. Ni buzzer dia. So sekarang kita test sound, ringtone. Sound dia dah okey. Tadi sound dia pecah. Okay. Alright. So kalau korang nak buat sendiri kat rumah, boleh tengok tutorial video tu. Dia tak susah pun, asalkan dengan cara yang betul. Ataupun kalau korang kat area Subang Jaya nak hantar kat kita orang, boleh contact Ujang. Terima kasih kerana menonton. Tolong like, share, subscribe. You'll never walk alone.